Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ikan adalah antara haiwan yang popular dipelihara sebagai haiwan hiasan, terutamanya ikan air tawar. Ikan bersaiz kecil juga amat popular di kalangan peminat ikan hiasan kerana ianya memukau apabila dipelihara dalam kuantiti yang banyak di dalam satu tank. Tapi di Malaysia, spesies ikan kecil dari luar negara lebih popular kerana spesies ikan kecil tempatan amat kurang dikenali, hingga ada yang sangkakan kebanyakan ikan kecil yang dijual sebagai hiasan itu adalah ikan tempatan. Ada juga yang menyatakan ikan kecil di Malaysia tiada yang cantik kerana mereka tak pernah lihat. Oleh itu, kali ini Siti akan kongsikan 10 spesies ikan tempatan yang bersaiz bawah 3 inci yang paling cantik. Kalau korang nak tengok, jom teruskan menonton bersama saya, Cik Siti Sepat, dibawakan khas oleh Jejak Air Tawar. Yang pertama, ikan seluang bunga. Seluang bunga adalah spesies Danio albolineatus. Seluang bunga memiliki penampilan warna badan yang kebiruan, sirip dan ekornya berwarna kemerahan. Di badannya ada garisan melintang berwarna emas. Seluang bunga adalah ikan yang boleh beradaptasi di pelbagai jenis persekitaran dan air yang memiliki kadar pH yang tinggi, oleh itu ia agak lasak dan mudah dijaga. Kadar pH air yang bersesuaian ialah 6.0 ke 8.0. Ia mudah diajak untuk makan makanan jenis pellet kecil. Spesies ini boleh membesar sehingga 2.6 inci. Yang kedua, ikan jejalur. Ada beberapa spesies ikan jejalur di Malaysia yang menjadi pilihan Siti ialah spesies Desmopontius hexazona yang dikenali sebagai jejalur ara. Jejalur ara memiliki badan yang berwarna kemerahan seperti buah ara dan ada 6 jalur hitam menegak di badannya. Untuk memeliharanya, kadar pH air yang bersesuaian ialah antara 4.0 ke 7.0. Makanan jenis pellet boleh diberikan pada jejalur ara. Ia boleh membesar sehingga 2.2 inci. Yang ketiga, seluang batang merah. Seluang batang merah adalah spesies Trigonopoma pauciperforatum. Keunikan seluang batang merah berbanding spesies seluang yang lain ialah ia memiliki garisan melintang berwarna merah yang terang, adakalanya ia kelihatan sedikit oren. Untuk memeliharanya, kadar pH air yang bersesuaian ialah antara 4.0 ke 7.5. Makanan jenis pellet boleh diberikan pada seluang batang merah. Ia boleh membesar sehingga 2 inci. Yang keempat, ikan seluang nyamplung. Seluang nyamplung ialah spesies Trigonostigma heteromorpha. Seluang nyamplung memiliki simbol hitam unik di badannya yang kelihatan seakan bentuk nyamplung. Nyamplung ialah salah satu komponen di alat canting batik. Untuk memeliharanya, kadar pH air yang bersesuaian ialah antara 5.0 ke 7.5. Makanan jenis pellet boleh diberikan pada seluang nyamplung. Ia boleh membesar sehingga 2 inci. Yang kelima, ikan pasir. Turut dikenali dengan panggilan loach di negara barat. Ada banyak spesies ikan pasir di Malaysia, yang menjadi pilihan Siti ialah spesies Lepidocephalitis hasselti, yang dikenali sebagai pasir padi. Pasir padi memiliki badan yang panjang dan bercorak abstrak. Pasir padi suka mendiami dasar yang memiliki lumpur atau pasir lembut, kerana ia suka menyorok di dalamnya. Untuk memeliharanya, kadar pH air yang bersesuaian ialah antara 5.5 ke 7.5. Makanan jenis tenggelam sesuai diberikan pada spesies ini seperti cacing atau sinking pellet yang halus. Ia boleh membesar sehingga 1.9 inci. Yang keenam, ikan pelampung jaring. Untuk pengetahuan semua, ini ialah spesies tiger barb asli di negara kita, bukan tiger barb yang dijual di kedai tu.
ini ialah spesies Pentigris partipentazona, manakala yang dijual itu pula adalah spesies Pentigris tetrazona yang berasal dari Indonesia. Ia dikenali sebagai ikan Sumatera. Perbezaan mudah antara dua spesies ini ialah pada tanda merah di sirip dorsal dan jalur hitam tegak dari sirip dorsal ke badan. Jalur hitam ikan Sumatera bersambung dari sirip dorsal ke badan, manakala pelampung jaring pula jalurnya terputus antara sirip dorsal ke badan. Untuk memeliharanya, kadar pH air yang bersesuaian ialah antara 5.0 ke 7.0. Makanan jenis pellet boleh diberikan pada pelampung jaring, namun ia mengambil masa untuk mula makan. Kerana di habitat asalnya ia lebih cenderung makan larva serangga, zooplankton dan sisa-sisa tumbuhan. Ia boleh membesar sehingga 1.6 inci. Yang ketujuh, ikan gorami kecil. Ini bukan ikan pelaga atau ikan sepilai tau. Gorami kecil adalah spesies dari genus Parosromenus. Di Malaysia, ada beberapa spesies gorami kecil. Gorami kecil memiliki penampilan corak pelbagai warna yang sangat menarik. Warna dari siripnya ke ekor kelihatan bersambung. Untuk memeliharanya, kadar pH air yang bersesuaian ialah antara 3.0 ke 6.5. Gorami kecil hanya makan makanan hidup yang kecil, seperti kutu air, cacing halus, atau jentik-jentik. Ia boleh membesar sehingga 1.3 inci. Yang ke-8, ikan tebuan. Ada beberapa spesies ikan tebuan di Malaysia, yang ini ialah spesies Brachygobis sabanus. Ikan tebuan ini memiliki penampilan berbelang warna kuning dan hitam seperti tebuan. Untuk memeliharanya, kadar pH air yang bersesuaian ialah antara 7.0 ke 8.5. Ikan tebuan hanya makan makanan hidup yang kecil seperti kutu air. Makanan seperti cacing beku mungkin akan dimakan kalau dibiasakan. Ia boleh membesar sehingga 1 inci. Yang ke-9, ikan pelaga air hitam. Pelaga air hitam ialah spesies Betta persefoni. Pelaga air hitam adalah spesies Betta terkecil di dunia. Pelaga air hitam memiliki badan yang berwarna kehijauan gelap atau kebiruan gelap, dan ekor serta siripnya berwarna hijau atau biru yang terang. Tapi untuk pengetahuan semua, ikan ini diancam kepupusan kerana ia hanya wujud di satu lokasi saja di dunia ini, iaitu di sebuah daerah di Malaysia. Populasi liarnya amat sedikit. Untuk memeliharanya, kadar pH air yang bersesuaian ialah antara 4.0 ke 6.0. Makanan hidup seperti cacing, jentik-jentik dan makanan jenis pellet boleh diberikan pada pelaga air hitam. Ia boleh membesar sehingga 1 inci. Yang terakhir, ikan seluang cabai. Sebelum kita teruskan, korang jangan lupa subscribe dan share tau. Ada beberapa spesies seluang cabai di Malaysia, ini ialah spesies Boraras maculatus. Seluang cabai memiliki penampilan badan berwarna merah seperti cabai atau cili padi burung, dan ia memiliki 3 tanda hitam di sisi badannya ke ekor. Untuk memeliharanya, kadar pH air yang bersesuaian ialah antara 4.0 ke 6.5. Makanan hidup seperti cacing, jentik-jentik dan makanan jenis pellet boleh diberikan pada seluang cabai. Ia boleh membesar sehingga 0.8 inci. Itulah 10 pilihan siti untuk ikan tempatan bersaiz kecil yang cantik untuk dijadikan peliharaan. Sebenarnya, ada beratus lagi spesies ikan tempatan yang bersaiz begitu dan pada siti semuanya cantik, namun siti hanya boleh memilih 10 spesies saja untuk video ini. Mungkin ada yang baru pertama kali lihat ikan-ikan ini wujud, dan yang penting ia adalah ikan tempatan. Lepas korang tonton video ini,
Jika korang masih merasakan ikan tempatan tak menarik, silalah berpindah ke negara lain. Siti ada sedikit pantun. Ikan tempatan dipijak-pijakkan, ikan asing diagung-agungkan. Siti bergurau je, ikan tempatan kurang diperkenalkan dan dikomersialkan, hakikatnya ia berpotensi tinggi dalam pasaran. Siti harap penternakan ikan tempatan akan lebih berkembang demi kelestarian ikan tempatan kita supaya ianya tak akan pupus satu hari nanti. Sekian dari Cik Siti Sepat, Assalamualaikum dan salam sejahtera.